selamat malam lah. Minta maaf kerana saya upload lambat video ni sebab ramai tanya macam mana prelude saya tu langgar. Okay, cerita dia senang je macam ni actually. Okay, saya on the way ke kelas, ke Gombak. Sebab saya ada kelas ada Gombak, so dari Kajang. So saya pun pergi saya ikut highway Lebuh Raya Ceras lah, nak pergi ke MR tu. Tapi belum lagi sampai tol, dekat Bukit Dukung lah jadi accident tu. So tengah-tengah jalan, jalan ni baru lepas hujan, so memang jalan agak licin sikit lah. Tapi sambil saya kat highway Ceras tu, Ceras ke Gombak tu, yang Ceras ke Bukit Dukung sebelum tol Batu 10 tak salah saya, memang saya tahu area tu kuat dengan orang yang ada speed trap lah. Kira polis akan tunggu dengan speed trap. So memang saya akan tahu tak bawa melebihi 110 walaupun lane kanan. Itu saya dah biasa dah, sebab saya takut bersamaan. Kadang tanpa sedar kita hanya buang duit. So speed yang saya bawa lebih kurang 80 ke 100. Saya jarang sekali lebih 110 dekat jalan highway yang tol lah. Tengah bawa lane kanan. Okay, highway Bukit Dukung ni sebelum tol jarang-jarang jam kalau nak on the way ke Ceras semula, ke KL semua. So jarang-jarang jam. So saya ikutlah lane kanan kan, memang free memang ada banyak ruang, banyak kereta semua. So tengah-tengah pergi, tiba-tiba depan kereta saya, tak tahu kereta apa, warna hitam, Alphard ke Myvi ke Mercedes, saya tak pastilah. Dia elak ke kiri secara tiba-tiba, dia tak break, terus zup gitu. So saya pun nampak Wira tu memang macam berhenti dah dekat jalan. Saya break lah dari jauh, tapi malangnya sebab jalan masih lagi licin, dan saya break je lah, tak ada handbrake. Saya break, saya dah cuak lah kan. Break memang kereta tu seret, pam, kena sondol. Jadi macam mana pun memang salah saya, sebab saya sondol kereta tu. Itu memang macam mana pergi kat mana-mana pun saya sondol belakang kereta, memang salah. So dengar khabar cerita, orang tu memang Wira. So dengar khabar cerita, saya ada tanya ke orang tu, dia bagi tahu hood dia terbuka lah. Hood dia terbuka. Tapi itu yang macam saya agak kecewa lah. Sebab apa? Kenapa hood dia terbuka tu? Luck lah, nasib dia. Tapi terjadi dekat lane kanan, lane laju. So bila dia slow ataupun break, memang nak kata nak break on time memang susah lah. Lagipun orang yang belakang dia tu dah pergi tepi tanpa break. Macam mana saya nak tahu ada apa benda? Dia tak ada bersignal ke apa ke? Saya tengah-tengah jauh pun saya nak break on time memang tak boleh. Plus dia kereta lama, saya kereta lama. So saya pun bukannya nak katakan kereta saya baru, traction pun tak ada, kereta pilot lama apa. So jangan expect lah kereta ni perfect sangat. Tiba-tiba tersondol. So memang salah saya lah. So itulah jadinya Wira, hood dia terbuka. So dia cubalah berhenti ke apa ke, ataupun pergi tepi, saya tak tahulah. Sebab lane kanan ni lane laju. Pergi, kereta depan saya elak, saya cawat, break, memang nasib lah. Nasib ada tol peronda, orang tol peronda datang, dia nampak lah benda tu. Memang dia pun tanyalah kenapa berhenti Wira tu. Tapi kita tak boleh nak salahkan orang Wira tu juga, sebab dia punya hood terbuka. Saya tak pastilah, tapi dia bagi tahu hood dia terbuka. So mungkin dia takut dia terlanggar orang depan ke apa ke. Saya punya nasib pula, saya tak nampak apa yang jadi dekat depan tu. Saya lambat lah, lambat reaction, plus hujan, kereta lama. Itu je lah. So tak ada komen lah. So macam mana pun saya ucapkan dulu takziah kepada owner yang Wira tu. Dan saya pun sedih jugalah, sebab prelude ni kereta antara kereta yang kesayangan saya. Dah macam ni pula dah. InsyaAllah prelude akan come back. Doakanlah. And jangan risau kat saya, sebab saya selamat. Memang saya selamat, tak ada masalah. Nasib prelude ni kuat, safety dia mantap. So depan je pecah sikit lah bahagian radiator dan tepi semua. Enjin semua masih lagi boleh start. Kalau saya lumba macam dekat Sepang 180 ke, ataupun saya memang tengah lumba, memang kereta depan Wira tu dah hancur habis lah. Saya pun memang tak tahu apa jadi dah kereta. Mungkin saya pun tapi sebabkan nasib lah saya tak lumba masa tu. Dan sebab saya pun tahulah jalan tengah licin kan, tak kalau nak lumba kot, sempatlah sikit break. Itu je lah ceritanya, cerita ringkas. So macam mana pun dah sondol belakang tu, memang dah salah, dah bagi report polis, memang saya salah, saya dah kena saman. Itu je lah, tak ada apa masalah lain pun. Doakan je lah yang kereta saya akan kembali dengan cantik dan kembali dengan lagi mantap, insyaAllah. Dan saya akan tunjuk ke depan ni apa macam mana terjadinya accident tu. Saya gunakan Hot Wheel lah, tak maaf, supaya orang faham kenapa jadinya. So saya ada dengar cerita lah, tak tahu, ada sumber-sumber daripada kawan-kawan terdekat bagi tahu
ada macam setengah video viral yang bagi tahu apa saya tengah lumba dengan Mercedes ataupun tengah apa pun benda, saya pun tak tahulah, tengah lumba macam kat Sepang lah. Saya jujur, saya honest kat semua orang, memang ada peronda tol nampak saya simpan nombor dia, sebab dia bukti saya lah. Cuma bukti ni tidak boleh dipakai dalam case report sebab macam mana pun saya langgar belakang. Tapi memang saya tak lumba. Dia nampak lah saya tak lumba, saya tak bawa laju sangat sebab saya break dari jauh. Saya bukan break last minute. Kereta lama kan. Jadi saya tak boleh salahkan orang tu lah, salah kereta saya juga. Cuma tak ada spekulasi yang macam lumba-lumba ke semua apa, memang tak ada. Saya memang on the way pergi belajar dekat Gombak. Tak ada apa benda lumba ke lagi-lagi lumba dengan Mercedes. Saya sebagai pengguna Honda, saya tak nak riak. Kereta saya tak cukup power untuk lumba dengan Mercedes semua. Walaupun maybe nampak kereta saya sport, tapi kereta saya dengan SP4 yang H2A sama je power. Saya tak ada pun ingat mentang-mentang pakai Honda saya akan cucuk Ferrari, cucuk Mercedes, cucuk BMW. Tak ada. Saya tak, itu yang saya beritahu, saya tak lumba sangat. Saya speed cut pun dekat 18. So saya tahu Beza pun ada chance nak kalahkan saya kalau saya lumba, sebab meter dia buka dekat boleh sampai 200. Saya tak boleh. Saya ada speed cut gelak-gelak mungkin lah, pick up sikit, tu je. So memang saya tahu siapa saya fight, siapa saya tak fight. Saya bukan bodoh nak rosakkan nama saya lumba dengan Mercedes. So harap apa-apa takziah kepada orang yang Wira tu, dan saya akan tunjukkan macam mana berlaku insiden. Apa-apa pun doakan yang terbaik. Kita tak nak benda jadi isu, indah cerita yang benar. Bayangkanlah ni divider preload, entah kereta apa tadi yang depan heavy hitam tu, Mercedes ke Alphard ke benda entah. Ni Wira lah, Wira yang mangsa tu lah. So saya tengah bawa ni lane kanan lane paling laju ni. So dia tengah bawa 80 ke 100. Tengah bawa ni jauh ni, bukan macam ni tau. Saya bukan macam ni, saya jauh ni. Dia ni tiba-tiba bukan break, elak terus macam ni. So kalau dia break ataupun double signal, saya faham ada masalah ke apa. Dia terus elak macam ni. So saya nampak ni macam apa benda ni kan. Saya break lah. Tapi malangnya sebab licin, so langgar lah divider macam ni. Itulah cerita dia. So sebabkan kita tak boleh salahkan dia pun, dia punya kata hood dia terbuka ke apa. So mungkin dia takut kalau depan ada kereta, dia pun jalan je langgar ke apa ke. So sebabkan tu kita pun tak dapatlah salahkan dia. Macam mana pun saya salah lah. Saya bukan nak kata dia ni salah, tapi kalau tadi dia dapat bantulah, dia dapat letak double signal ke, ataupun dia break sikit, insyaAllah saya dah break lagi awal, mungkin sempatlah dia elakkan. Mungkin paling-paling pun bumper je pecah. So sebabkan dia pun saya pun macam so tak ada cara lain. Itu je yang terjadi. Lagipun tu lah, saya ucapkan takziah kepada owner Wira ni, dan saya jugalah, sebab dua-dua pun kereta yang hancur. Nasib kita sebagai owner tak ada apa-apalah. Nasib saya pun sihat, dia pun sihat walafiat. Tak ada apa-apa yang teruk-teruk. Kereta je yang hancur. Dia keluar, dia masih lagi okey. Tak ada masalah. Saya pun keluar, tak ada masalah. Tak ada cedera ke apa-apa, insyaAllah. Okey, cuma agak sedih saya kat saya sebab kereta preload ni yang saya sayang ni susah sikit lah nak dapat part dia, sebab dia kereta lama dengan agak rare. So tak tahulah dapat barang ke tak dapat ke apa ke. So tengoklah berapa cepat dia akan di-rebuild, depends on availability of dia punya parts, dengan tengoklah keadaan. Kadang-kadang ada duit tapi parts tak ada, yang payah. So tengoklah, saya akan cari slow-slow parts dia dan rebuild slow-slow. Memang susah jugalah sebab barang dia kena cari merata-rata tempat. Itulah cerita dah macam mana tadi pilot tu accident. Tapi apa yang bagi saya lagi sedih, sebab kereta tu patut saya nak spend duit untuk siapkan. Ada banyak lagi benda yang saya nak buat lah. Bukannya untuk bagi dia boleh jalan, tapi siapkan, nak cantikkan interior, luaran, bumper depan. Saya dah buat siap headlight tu, saya dah beli dah cover tu macam-macam. Memang dah ada banyak gila barang dekat saya punya store lah. Yang speedometer baru, dah ada hood sub display semua. So performance saya tak buat banyak lah. Saya buat banyakkan bagi saya nak pakai, bagi cantik, bagi cun, bagi kemas. Masalahnya tu lah, simpan untuk benda lain. Accident terpaksa nak pakai duit ni untuk benda lain, untuk repair balik lah. Dan kereta lama memang tak kisahlah R34 pun, sebab saya minat R34. Kalau beli macam ni jugalah. So saya kena buang duit lah
untuk elokkan balik. Nasib chassis dia tak apa-apa, so kereta ni boleh di repair lah, tapi slow-slow. And bengkel saya sekarang, bengkel saya yang paling saya famous dan baik Jebat, Jebat garage ke ada kat Sepang. Memang dia specialist untuk pilot, tapi dia agak busy. So kalau dapat dia bagus, kalau tak dapat saya terpaksa buat di bengkel yang berdekatan lah, dekat macam saya kenal lagi MZ Auto Work ke apa. Tapi saya kena cari dulu parts dia, slow by slow lah. Terima kasih lah untuk dengar dan tanya dan kisah pada saya, dan banyak orang tanya macam mana boleh apa jadi. Inilah apa yang terjadi. So semoga semua baik-baik aja di bulan Ramadan ni. Ialah salah satu ujian lah, so kita janganlah sedih sangat. InsyaAllah pilot will come back. Assalamualaikum. Selamat malam.